Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, jadual jangkaan masa wang bantuan khas COVID masuk dalam bank, Maybank, CIMB, dan BSN. Anda tertanya-tanya bila duit BKC nak masuk dalam bank. Rakyat Malaysia yang berkelayakan kini boleh pohon, boleh keluarkan duit bantuan BKC yang telah pun dijadwalkan masuk ke dalam akaun bermula 6 September. Pembayaran BKC fasa 1 adalah bermula pada 6 September hinggalah pada 10 September dan pembayaran akan dikreditkan secara berperingkat. Jadwal yang dikongsikan di bawah adalah jangkaan masa kemasukan BKC mengikut bank-bank di Malaysia. Di mana Maybank selepas 10 malam, CIMB selepas 9 malam, BSN selepas 6 petang, Bank Rakyat selepas 8 malam, RHB Bank selepas 9 malam, Bank Islam selepas 9 malam, Afin Bank selepas 8 malam, Agro Bank selepas 8 malam. Jadwal di atas ataupun jadwal ini hanyalah jangkaan semata-mata. Untuk bank yang lain tidak tersenarai di jadwal atas kemungkinan akan masuk pada waktu malam, yaitu selepas pukul 8 malam. Untuk info tambahan semua, diingatkan untuk semak di akun bank Anda secara online dahulu sebelum keluarkan ke ATM. Untuk yang tidak akun bank BSN lagi, digalakkan untuk membuat MyBSN login untuk berbagai kemudahan.